Saya Mr. Lucini, mari kita tengok index, mathematic index. So, kalau mathematic index, macam mana selesaikan dia? So, benda pertama yang you kena tahu, you kena tahu kalau you ada punca kuasa. Punca berkuasa artinya kuasa 1/2. Kalau you sudah tahu punca tu ialah 1/2, langkah pertama you tengok saya buat apa dulu. Saya akan main dengan dia punya punca tu. Macam ini. So, langkah pertama saya tukar 25 jadi 5/2. 5 darab 5, 25. Dan punca kuasa 2 tu saya tukar jadi 1/2. Nampak? Kita tukar je 1/2. Lepas tu bawah tu saya maintain dulu. Saya tak mau buat apa-apa lagi. Lepas tu apa kita buat? Kita buka kurungan. Masa you buka kurungan, you darab 1/2 masuk ke dalam, dia akan terhapus. Sini pun sama, darab 1/4 ke dalam, hapuskan 4. 4 bahagian dan 12 ini potong dapat 3. Nampak? So, artinya sekarang dapat P kuasa 6, darab 5/1, Q kuasa 1. So, P 3/1, lepas tu sini Q kuasa 3. Lepas tu apa kita buat ialah kita boleh main potong-potong. Sini ada 6P. Sini cuma ada 1. Hilangkan 1, hilangkan 1, tinggal 5. Sini ada 1Q, sini ada 3Q. Hilangkan 1Q, hilangkan 1Q, sini tinggal 2. So, baki dia ialah atas P ada 5. 5 letak depan, P ada 5. So, sini tak ada Q lagi. Q ada 2. Siap. Pemudahkan habis. Thank you. Untuk mengetahui lebih banyak, anda boleh join saya melalui kelas percubaan secara percuma. Cuma kena WhatsApp ke nombor ini. Kami akan membantu anda.